enak. Hah. Kesto enggak enak. Hani. Turun. Turun yang turun. Turun sini, sayang. Sini, sini. Sini. Turun sini, sini. Yana, turun. Turun, nak. Yana, turun. Turun sini, turun. Turun deh. Ya. Ih, kesana dia. Kiki. Kiki, turun sayang. Hey, what are you doing? Nah, gimana kamu turun, nah? Angeli. Pin. Angeli. Gifting Jill, hah? Ini gifting Jill. Gimana turun? Turun jelas sayang, turun. Turun sayang. Kiki. Sini, sini, nak. Sini, turun, sini. Eh, Kiki, Kiki, sini.